Salam sejahtera Malaysia, denyutnya di Suara Rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pastikan untuk anda menekan butang subscribe, like dan share. Tekan juga tombol notifikasi untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Denyut nadi Suara Rakyat bergema di channel ini, berita bermula sebentar lagi. Salam sejahtera Malaysia. Soalan pertama, di mana PAS ketika dia dalam kerajaan dia jadi bisu? Waktu kerajaan Perikatan Nasional dulu, PAS berada di sana. Menteri Undang-Undangnya Taqiyuddin Hassan. Hadi Awang, duta bertaraf menteri, dan ramai lagi MP-MP menjadi menteri di dalam kabinet Malaysia. Tapi di mana dia orang waktu itu? Kenapa jadi bisu, pendiam? Tiba-tiba diam, sekarang sudah jadi pembangkang, baru jadi hero. Akhirnya muncul seorang yang cukup berani, yaitu Setiausaha Biro Kanun Marwan Abdullah. Beliau menyelar PAS. Kanun selar Luhan PAS membisu semasa dalam kerajaan. Ini di harapandaily.com 17 Februari. Di mana PAS waktu itu? Waktu dalam kerajaan kenapa tak buat? Sekarang baru nak jadi hero. Kanun selar Luhan PAS membisu semasa dalam kerajaan. Biro Undang-Undang Amanah atau Kanun telah menyelar Lajnah Undang-Undang dan Hak Asasi Manusia PAS atau Luham yang memutar belitkan fakta kes Nik Elin Zurina Nik Abdul Rashid lawan Kelantan. Beliau berkata, mereka menuduh Kerajaan Persekutuan dan Peguam Negara Malaysia menikus kononnya atas sebab kegagalan untuk menyertai prosiding tersebut, kata Setiausaha Biro Kanun Marwan Abdullah dalam satu kenyataan. Beliau berkata, fakta kes tersebut menunjukkan bahawa alasan utama Mahkamah Persekutuan membatalkan 16 seksyen dalam enactment Kanun Jenayah -1 Kelantan 2019 adalah berdasarkan kes duluan. Kes Iki Putra Mubarak lawan Kerajaan Negeri Selangor dan Anor tahun 2021 2MLJ323, yang mana pada ketika itu Malaysia diperintah oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Ada Menteri Undang-Undang dan Menteri Agama yang diwakili oleh PAS waktu itu. Marwan mendakwa PAS sebenarnya yang membisu ketika dalam kerajaan. Kenapa? Sila jawab. Kenapa waktu itu dalam kerajaan ada kuasa tapi tak buat apa-apa? Membisu, jadi orang bisu. Ketika itu juga PAS tidak pernah menggesa supaya Kerajaan Persekutuan ataupun Peguam Negara untuk mencelah dalam prosiding kes itu. Malah PAS diam membisu pada ketika itu dan tidak pula berbuat apa-apa. Sekarang label Black Friday lah macam-macam. Kerajaan pimpinan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim sebaliknya memainkan peranan proaktif. Dalam kes Nik Elin ini, Menteri Agama Senator Datuk Setia Dr. Muhammad Naim Mokhtar telah mengarahkan pihak Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAIWP untuk mencelah dan membantah petisyen Nik Elin. Kerajaan Perpaduan Madani pimpinan Datuk Sri Anwar Ibrahim juga dengan pantas menyahut titah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj untuk menubuhkan jawatan kuasa khas untuk mengkaji kompetensi DUN dalam mengubah undang-undang. Beliau juga mengatakan bahawa kanun mahu semua pihak menghormati keputusan Mahkamah Persekutuan yang mengisytiharkan 16 peruntukan di dalam enactment Kanun Jenayah Syariah 2001 Kelantan sebagai tidak sah.
Kanun mendapati ramai pihak yang tiada latar belakang undang-undang, termasuk ustaz dan ustazah selebriti. Termasuk ustaz dan ustazah selebriti yang cuba mengelirukan orang ramai terhadap keputusan Mahkamah Persekutuan, kata beliau. Ha, inilah masalahnya. Bila ramai pihak yang tiada latar belakang undang-undang, termasuklah ustaz dan ustazah selebriti. Kalau ustaz yang betul-betul ustaz, okeylah. Atau ustazah yang betul-betul ustazah. Tapi kalau hanya ustaz dan ustazah selebriti yang cuba mengelirukan orang ramai, ini tidak patut. Ha. Jadi di mana pas waktu itu? Kenapa sekarang baru tiba-tiba muncul jadi hero? Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tembelang pecah lagi. Julu dalang di sebalik surat derma Raja Arab. Itu dedah saksi 1MDB. 15 Februari 2024, Sabudin Hussein. Bekas penasihat undang-undang 1MDB Jasmine Low Aiswan mendakwa Jolo adalah individu di sebalik surat yang dikaitkan dengan dakwaan janji sumbangan dari kerabat diraja Arab Saudi kepada bekas Perdana Menteri Najib Razak. Lo, yang juga adalah bekas pegawai 1MDB yang dekat dengan Jolo, memberitahu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang Jolo mengarahkan mendiang Ki Kok Tiap, individu yang didakwa sebagai sekutu rapat Jolo, untuk menyediakan salinan surat itu bagi menjelaskan sejumlah besar wang yang masuk ke akaun Najib Razak. Ketika memberi keterangan dalam perbicaraan kes rasuah 2.27 dana 1MDB terhadap Najib hari ini, Lo berkata dia melihat bagaimana ia berlaku ketika dia diminta oleh Jolo untuk menyertai mesyuarat bersamanya. Ki dan dua individu lain di sebuah bilik di Hotel Mayfair di London pada tahun 2015. Lo berkata dua individu tersebut adalah pengarah Ihsan Perdana Sdn Bhd Shamsul Anwar Sulaiman dan pengarah projek Yayasan Rakyat Satu Malaysia YR1M Denis C. Shamsul dan C adalah merupakan saksi dalam kes rasuah 42 juta SRC International di mana Najib disabit bersalah dan menjalani hukuman penjara sejak Ogos tahun 2022. Ketika mesyuarat itu, dakwa Lo, Shamsul bertanya, ada Lo bagaimana untuk menyelesaikan isu aliran wang yang masuk ke dalam akaun Najib tidak daripada Putrajaya Perdana dan SRC. Shamsul kemudian memberitahu Lo yang ramai pihak bertanya kepadanya, yaitu Shamsul, berkenaan dakwaan wang itu adalah daripada 1MDB dakwa Lo. Selepas itu, Lo mengarahkan Ki untuk menyediakan satu surat pengesahan daripada Putra Saud untuk menyatakan wang yang masuk ke akaun Najib adalah derma daripada Arab Saudi. Selepas itu, saya dan Lo, Jolo, keluar sekejap untuk bincang satu hal lain. Namun, ketika saya kembali ke bilik itu, katanya, saya lihat Ki sedang sediakan draft surat Putra Saud, katanya lagi. Dalam kedua-dua kes, SRC dan 1MDB, Najib kekal mengatakan dia dijanjikan derma oleh Arab Saudi dan percaya wang yang masuk ke akaunnya adalah daripada kerabat diraja negara itu. Najib kini dibicarakan atas 4 pertuduhan salah guna kuasa dan 21 lagi pertuduhan pengubahan wang haram melibatkan dana 1MDB berjumlah 2.27 bilion ringgit Malaysia. Berita ini daripada malaysiakini.com diterbitkan semula di sabudin.com.net. Habislah. Baru saja Najib dapat apa itu? Dia dapat diskaun dalam hukuman penjara dan denda wang ringgit tu. Sekarang seolah-olah macam Najib sukarlah
Bukan tiada harapan, tapi sukarlah. Kalau didapati bersalah lagi dalam kes ini, apa pula hukuman UMNO lagi lepas ini? Memang sangat-sangat mendebarkan. Kita jumpa lagi. Bye-bye.